Hello, lagupur. Oh, nungtang mana nailang na agan nai jengin tian ini bijuwa. Na hang nani jaga nade na. Sai na puti. Mota moti. Ada kiji jaga nade. Suase pukri ni nungu ni pukri ni nai. Sai na puti. Tigri wedi nui ada. To dai berat mejem. To biko hang jaga nade o no hai. Oh, nungtang mana jai jen nailang na interest mana. Jadi jana ilang nai ni. Ada nai na lana agan mama hagan nani hangan. Ada mawi di jaga n kalar pra. Okay. Jenis apa begitu nih? Sila sila hana laju bayar nih, jadi arah tahun ini bawa musla musli hamba guna lah. Arah ini apa? Arah sini juga apa? Ipo hana laju bayar, mereka musla musli koral nih sih. Hei, bis ya, sih mau bola apa? Bos sambrang kupu dong, mereka mana dong? Sambrang kupu, hai ceng, mereka halde, mereka mama hana sih lo. Sengkri apa? Mereka mama ke? Sambrang kupu, mereka De, halde ya de. Chili powder kya? Amar ne halde ya? He, halde ya. Ne, yo bole be are. Banjut gathang. Samrang ko food hygiene sangkre thau. Chine si yo. Funga sin ne. Mosla mosli. Thamane jira thira gi bo se. Banjut samram samram gupu. Hei, hit lu jangan. Gue tahu tu hit lu jangan kaya. Aisy, ni pasti bodi lah memang sih. Aisy, aisy. Mana jaga terus ni macam ni? Muda mana jaga terus ni? Pas cum cum betul kan? Makuk, nak aisy buat dia ngan lada. Jaga, jaga. Nak sekam lah macam. Beri apa? Kuda. Aisy, wara kena cuma ni. Cuma cuma dah ada siapa? Cuma siapa pun lah. Boria, jangan boria. Ya, pada. Sana kau mau boleh dia. Orang, terus nangis dia dah. Hangjian wear ni, wow, mungkin dia ke kalap kalai, wow, dah sih bijakan. Ya, agak sini. Jang bay ni, boria boria, boria jang bay kalara, wow, wow, obla jengi naya mon wear ni dah ye, jasigen bikau ngam jang. Ada lagi sih, sembarangan, sembarangan, hawa nak kumen. Ah, ringkam. Mungkin fujian bay. Ha, mana ni mungkin? Alu johol, banjut sembaram, beri na, thabe ni. Itulah itulah jasmin. Sakit negeri ni, mau di? Ini susu mulai ya. Boleh ya. Panjang nak kasih sahaja panjang nak. Dia nak hujan lagi. Abla tu nene bila benda ni lagi per, aku hangat juga. Sesuatu lebih guys, komen pun kalah mager. Zakah mana deh? Angkah mana? Kau jangan dah yuk, saya kasih nene. Mana udah mahu saya kasih nara. Gajang betul ni, ni jam hora. Judah ni Bethlehema. Sari jawa Yesua, sangkau berkhana. Jadi ni bijuah bensin lagi per. Oh, naja kumbai, ambil jahkan ni, saya kasih nara.